Ini bukan cerita rekaan. Nama sebenar terpaksa disamarkan. Di sebuah kampung terpencil di negeri yang saya tidak akan sebut, orang masih dengar suara F bercakap dengan seseorang walaupun dia tinggal sendiri. Malam itu sunyi. Hanya bunyi cengkerik dan angin yang menggeser daun kelapa. Orang kampung masih bercerita tentang apa yang terjadi kepada F, lelaki yang dulunya dikenali sebagai sombong dan suka mempermainkan perasaan perempuan. F bekerja di bandar, berpenampilan kemas dan sering menjadi perhatian. Ramai perempuan menyukainya, tapi dia jenis yang suka mengejek. Salah seorang yang sering menjadi bahan ejekannya ialah S. Si S bukanlah cantik pada pandangan orang kampung, tapi dia pendiam, selalu menunduk, dan jarang bercakap. Tapi apa yang orang tidak tahu, dia menyimpan perasaan terhadap F sejak lama. Suatu hari, S akhirnya memberanikan diri meluahkan perasaan di belakang kedai runcit dia dan berkata perlahan, "Aku suka kau, F, sudah lama." Tapi F bukan sahaja menolak, dia ketawa kuat sampai beberapa orang yang lalu pun berpaling. "Kau, tengok cermin dululah, jangan mimpi tinggi sangat," katanya sinis. Sejak hari itu, S berubah. Dia tidak lagi keluar rumah seperti biasa. Orang kampung kata setiap malam ada cahaya lilin di tingkap rumahnya sampai lewat pagi. Beberapa minggu kemudian, perkara pelik berlaku pada si F. Mula-mula, dia selalu bermimpi. Dalam mimpinya, dia nampak seorang perempuan berdiri di hujung katil. Rambut panjang menutupi muka. Setiap malam, perempuan itu semakin dekat. Kemudian dia mulai sakit. Badannya panas, tapi dokter tak jumpa punca. Kadang-kadang dia menjerit tengah malam, kata ada orang duduk atas dada dia. Ibunya pernah nampak sendiri. F tidur, tapi mulutnya bergerak seperti bercakap dengan seseorang. Suaranya bukan macam suara dia. "Kau hina aku, kau malukan aku." Suara itu serak, perlahan tapi jelas. Lama kelemahan, badan F jadi kurus kering, mata cengkung, kulitnya lebam-lebam seperti kena cakar. Ada satu malam jiran dengar dia ketawa seorang diri di luar rumah, padahal ketika itu hujan lebat. Orang kampung mulai berbisik, ini bukan sakit biasa. Seorang bomo dipanggil. Bila bomo itu masuk rumah, dia terus berhenti di pintu. Ini bukan kerja biasa, ini ada orang hantar. Ketika sesi berobat, F tiba-tiba meronta. Suaranya berubah jadi suara perempuan. "Aku nak dia rasa, apa aku rasa?" Bomo itu tanya, "Siapa kau?" F senyum-senyum. Senyuman yang bukan miliknya. Katanya, "Kau kenal aku." Malam itu selepas berjam-jam, Bomo berjaya mengeluarkan sesuatu dari badan F. Segumpal rambut bercampur darah dan benda hitam seperti tanah kubur. Bila ditanya siapa yang menghantar, F hanya menyebut satu nama sebelum pengsan. Katanya, S. Keesokan harinya, beberapa orang kampung pergi ke rumah S. Rumah itu kosong, tapi di dalam biliknya mereka jumpa sesuatu. Lilin hitam, gambar F yang dipenuhi jarum dan bekas kecil berisi tanah kubur. Yang paling menyeramkan, di cermin biliknya tertulis dengan arang, "Aku takkan berhenti." Sejak hari itu, si S tak pernah ditemui. Ada yang kata dia lari, ada yang kata dia sudah hilang dengan sesuatu yang lebih gelap. F pula tak pernah benar-benar sembuh. Kadang-kadang orang kampung masih nampak dia duduk seorang diri di beranda, bercakap perlahan seperti ada orang di sebelahnya. Dan sekali-sekala dia akan tersenyum, tapi senyuman yang bukan miliknya. Jadi, untuk pengajaran, jangan hina hati orang, sebab kita tidak pernah tahu sejauh mana sakit itu boleh berubah menjadi dendam. Terima kasih karena menonton. Jangan lupa subscribe untuk cerita seram yang akan datang.